Bagi penghuni perumahan strata atau bertingkat, kos penyelenggaraan menjadi cabaran utama. Kerosakan lift, tangki air, kebocoran bumbung, cat bangunan yang sudah luntur antara situasi yang memerlukan kos tinggi untuk dibaik pulih. Segmen Negaraku minggu ini membawa kisah bagaimana tabung penyelenggaraan Satu Malaysia TP1M yang diilhamkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah berjaya membantu penduduk perumahan. Bersama-sama Syahril Sarapudin. TP1M mula dilaksanakan Kementerian Wilayah Persekutuan pada 2010 dengan kerajaan memberikan geran sepadan dengan 50% kos dibiayai persatuan penduduk. Pada 2012, TP1M dipindahkan kepada Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan bagi membolehkan dana diperluas ke seluruh negara dengan nisbah geran sepadan yang lebih menguntungkan penduduk. Bagi kediaman kos rendah, kerajaan memberi subsidi 90% dan 70% kepada kediaman sederhana rendah. Bermula 2017, bagi kediaman kos rendah, peruntukan penyelenggaraan ditanggung 100% kerajaan. Mak-mak dan menteri bersetuju. Dia kata, okey, tak perlu lagi minta duit kepada penghuni. Jadi kalau lift itu katakan 1 juta, kita ganti baru ataupun kita baiki, maka 100%. Ditanggung oleh kerajaan. Jadi alhamdulillah dalam bajet yang 2017 PM telah umumkan 300 juta yang kita akan berikan keutamaan kepada rumah-rumah flat kos rendah di seluruh negara. Dari tahun 2013 hingga 2016, lebih setengah juta penghuni di 102,000 unit kediaman membabitkan 298 projek perumahan strata menikmati manfaat TP1M dengan melibatkan 111.6 juta ringgit subsidi kerajaan. Jadi dengan pertambahan dana berganda sehingga 300 juta ringgit dalam bajet 2017 khusus untuk TP1M memberi bayangan lebih banyak projek kediaman kos rendah dan sederhana rendah akan diselenggara. Nak ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kerajaan kerana dengan projek tabung Satu Malaysia ni lah baru kami berjaya mengecat ya painting lah this building. Last time about 23 years this building as old as my daughter, second daughter, dia memang tak pernah dicat semula. And so we are really very happy, very blessed that this has happened for us and that we are really enjoying it very much now. And a lot of people were thinking of shifting out regionally because the so you know the conditions are so bad. But now that with the painting, I think our prices have gone up. And so we are very happy, especially for the house owners, we're very pleased. Antara skop bantuan yang boleh dipohon merangkumi baik pulih semua kerosakan umum yang membahayakan penghuni. Kita dah telah dapat lift senarai daripada wakil-wakil rakyat, daripada ahli parlimen yang mana dalam kawasan kawasan mereka itu ada rumah kos rendah, rumah flat kos rendah. Kita akan sedang dapat senarai dan insyaAllah kita akan laksanakan dengan sewapa segera. Jadi kita harap dengan peruntukan yang diberi untuk pertama kali 300 juta ini sedikit sebanyak untuk langkah pertama ini kita dapat mewujudkan satu kehidupan rakyat yang lebih sejahtera. Penduduk yang perlukan bantuan kos lengkara boleh memanfaatkan tabung penyelenggaraan Satu Malaysia dengan mengajukan permohonan dengan memuat turun borang dari laman web www.kpkt.gov.my. Syarif Rafudin melaporkan.